ताकि मेरे पेरेंट डालने आज नहीं बीजेपी नहीं बीती बाकी मो जेन आज नहीं दुनिया तो ताकि वो सिंगर गीत ना दे बामो ताकि वो सिंगर अगर सावर आज नहीं आरोपी गीत ना अगर कल समय का चल जाता वीडियो को बनी नहीं वाले मैसेज मो निगम नाश ताकि नंबर सलाम नमस्ते सलामालेकुम Tadi coba tu ya dunia cuma begini cuma si pangcik ni anak mana sih mentak pun cuma apa asto salah tetap karu mending. Tadi gue baru nanya garis atau tulis cuma mayat tangkap bunyi bunyi yang gimana nih seru. Cara bila tu sih jok, hey cakap tu curas jok, hey hey curas jok. Kesal laga. Tadi anak cini amit sah speech ni amo speech ni tempoh ni macam mana juga speech kau ni. Nak? Hahaha. Nanti kita makan siapa nanti cuma nak kongsi apa? Yanu, Yanu, Yanu. Nai box ni kat yang kende. This is the sound system. System the sound. Sound system. Sounds. Babu iskan ni. Ingat sih nak piap, sensor nama. Apa sensor nama nak piu nih? Nas, ay nas. Moni kan juga di kisang sewa tetik. Tangan lagi ini lagi tak. Reta coba. Monika, eh Monika. I'm gonna make you mine.
lì gong in ba ca sê ba ta.